Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh seorang tengok kak? tak? Tak, saya tak tahu siapa. Okey, yang oh. ada ni boleh tulis nama dulu tak komen yang ada. Saya tak pasti siapa. Ada satu dia view kita kak untuk hari ini. Okey, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sekali saya ucapkan terima kasih kepada uh, ahli panel kita dua orang eh. Yang pertama saya eh, kena korok sekejap. Dia punya kata kunci ni. Sekejap, uh, sekejap. Yang pertama ialah Puan Haryati. juga Zikafli. Dan yang kedua ialah Puan Diana Ruskinda. Alhamdulillah dah tambah view. Daripada S SMK Bukit Kapal. Kedua-duanya daripada SMK Bukit Kapal eh. Uh, kalau ada subscriber saya daripada sekolah lain tu mungkin dia tengok. Oh, Allah Alam lah. Okay, uh, sebelum kita teruskan uh, yang ada dalam live ni uh, Seramai 6 orang ni boleh tulis nama dengan kelas dulu So, nanti insyaAllah kita akan uh, di, akhir, di akhir kita punya live Kita akan berikan kata kunci nah, Dan dah paparkan tadi sebenarnya, terpapar Rezeki lah So, kata kunci ni awak akan uh, isi dalam Google Form Untuk uh, kita sahkan awak memang sertai kita punya live Okay Uh, untuk hari ni secara langsung uh, dibawakan khas daripada rumah saya dan daripada rumah-rumah ahli panel kita uh, dua orang ya. Okey, uh, kita tengok kita bawa cek komen sekejap Kak. Uh, ada kita ada Alia Umaira daripada 3P tu Emilita ni tak pasti Muhammad Amirul Hanif, Muhammad Adib Sazwan. Uh -huh. Mhm. Nur Hasimah Mamak Syazwan ni Nur Hasimah ni Syazwan boleh tengok kat komen sekali eh ya? ha tu saya pinkan jap dia punya komen. Hmm. Oh. Uh Waalaikumsalam. -huh. Muhammad Syazwan Jumali. Ha ni sejak subscriber tegar ni. Uh, Shazwan. Ha tu Hasan Husin. adik Syazwan, Muhammad Adam 2A. Oh Adam bagus. Okay. Adam. kelas. Mungkin dia subjek lain, mungkin cikgu dah siap tugasan dia boleh tengoklah kita lah. Nur uh -huh. Ain hmm. ni kelas akak ke? Ke siapa? 2C, 2C. Dia tulis Rusi. Oh, Rusi. Oh, Rusi. Uh, Aliyah, Aliyah. Umaira tu kelas. Ah, uh, tulis, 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 tulis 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 nama dengan kelas. Uh, supaya kita kena pasti awak siapa sebenarnya. Kau kena nanti tukar sebagai dia tu. Tapi sebenarnya dia tahu. Muda Alah, Umaira boleh tulis nama. Eh tulis kelas. Cepal, ha, kita bagi ni budak kata kita kata ah cikgu Lee Israel ke bukan? Bukan. Okay, so kita pun tajuk hari ni lah kita bersama dengan dialog sukan satu untuk live saya yang pertama uh, dan nanti insyaallah akan ada seminggu uh, minggu ni esok dan hari sehingga hari kamis kita akan buat tiga kali seminggu dan insyaallah untuk hari Senin nanti minggu depan kita ada penampilan khas ha uh, yang okay, saya dah dapat uh, seorang tinggal lagi saya nak uh, jemput lagi seorang untuk dia agak hebat dia merupakan kalau kita tengok dekat YouTube dia merupakan antara 10 individu 10 remaja yang terkaya di Malaysia. Uh, wow. dia punya wow. dia punya pun dahsyat lah. Ha, dahsyat tapi tak tahulah dapat tak dapat insyaallah doa akan dapat dia adalah seorang gamers. kita, uh, hmm. kita tengok kalau dapat alhamdulillah kita dapat berkongsi ilmu lah untuk uh, hari Isnin nanti untuk hari ini tajuk kita uh, Pertuang Cemas di RABC dan Totex Yang ini ada dalam buku teks PJ, PK, tingkatan 1 dan tingkatan 2 uh, Yang ada buku teks boleh rujuk buku teks Saya tengah <coughs> sediakan powerpoint Untuk kita sebagai bantu mengajar untuk ahli panel So nanti ada, kalau ada sebarang soalan boleh tanya uh, ahli panel InsyaAllah Uh, saya dah bawakan awak ni kedua-duanya pakar, kedua-duanya ada pengalaman Dari segi merawat kecerahan eh, semata atlet ataupun yang berlaku uh, Pengalaman sendiri ataupun yang berlaku depan mata ataupun yang berlaku Biasanya berlaku di, di sekolah lah sebab tu kita kita nak lakukan di arah dan konteks ni uh, Kita dah sedia ahli panel, sekejap sekejap saya saya ni punya Sekejap Kali panel yang pertama dan yang kedua, Cikgu Hayati dan Cikgu Dian Anas sedikit kata alat luar daripada sayalah. saya lah. Kita tengah Cuma. share screen sekejap. Thank you. Boleh nampak kot? Kita punya show Nampak, nampak. nampak Okey, uh, tanpa membuang masa, uh, kalau ada soalan boleh terus soalan semasa pemberitahuan. So nanti saya akan pingkan yang awak punya soalan uh, dan kita minta respon daripada Cikgu Diana ataupun Cikgu Hayati lah untuk respon kita punya soalan daripada pelajar kita. Okey, tanpa membuang masa saya menjemput Cikgu Hayati untuk meneruskan Uh, kita ni, kita punya sesi perkongsian ilmu dinamakan sesi perkongsian ilmu untuk unit 3 pertolongan cemas uh, dalam subjek ataupun mat mata pelajaran PJPK dengan segala hormatnya dipersilakan okey terima kasih kepada cikgu Sufian okey uh, binti juga dengan puan Diana Rosinda kerana memberi kepercayaan dan menjemput saya oke okay. atau ah, lepas pun PDPR pun saya dengan cikgu Sufian juga okey ah, membantu juga dalam PJPK saya pun adalah merupakan salah seorang cikgu PJPK di SMK Bukit Kapar juga okey ah, saya cikgu Hariati okey mungkin yang sesi petang belum mengenali saya insyaallah tahun depan anda datang ke sesi pagi anda akan mengenalilah okey ah, saya bercerita berdasarkan pengalaman lah lebih kepada pengalaman sedikit lah ok latar belakang ok semasa saya di maktab perguruan saya uh, mengambil ok uh, kiranya sebelum perguruan tu semasa saya sebagai murid lah ok saya memang berminat dengan uh, ilmu pertolongan cemas sebab bagi saya ilmu pertolongan cemas ni bukan untuk orang yang cemas je bukan ok sebenarnya untuk kita diri kita keluarga dan orang sekeliling kita mungkin kita boleh menyelamatkan nyawa orang atau mengurangkan kesakitan orang eh kalau dia mengalami kecederaan atau mengurangkan kesakitan atau kecederaan diri kita sendiri. Ha, itu yang saya alamilah. Okey. Kemudian uh, semasa sekolah dulu saya adalah ahli PBSM, dulu PBSM eh sekarang BSMM. Okey begitu juga uh, dan saya pernah menyertai uh, St John Ambulance. Okey uh, St John Ambulance lain eh daripada PBSM ni. Okey, kemudian saya masuk ke mata perguruan. Saya mengambil seriuslah. Okey, ilmu mengambil peluang uh, menyertai St John Ambulance. Okey, mengambil ujian, okey, dan mendapat sijil. Okey, sebab biasanya orang yang ada ilmu bantu mula ni, terutamanya macam St John ataupun St John Ambulance ataupun PBSM ni, dia kena ada sijil pegang Jail, kita pegang orang, orang tu jadi worse, kita boleh kena sulah. lah. Uh, itu bahaya dia lah. Okay, aa, macam saya dulu MK perempuan jalan Ipoh Kuala Lumpur eh, aa, saya merupakan penaung ataupun pembuka DVC Sencon Ambulance di sana. Okay, tapi bila saya tinggalkan Kuala Lumpur datang ke Selangor, saya tak tahu dah apa. Tapi alhamdulillah masih diteruskan lah. Okay, ramai anak-anak murid saya yang menyertai telah menjadi doktor, nurse, farmasi. Macam-macam uh, Sekarang mereka telah ber, uh, terlibat eh, Dengan frontliner uh, So saya jadi banggalah dengan mereka Okay So di sini adalah berkaitan dengan uh, Pertolongan cemas Pertolongan cemas ni dia banyak Okay uh, So saya lebih kepada uh, Doktor ABC dan Toteps lah Untuk uh, pada petang ini Okay prinsip hari ini Apa kita nak belajar ni Okay Mengetahui prinsip dan prosedur Doktor ABC apa itu D, R, A, B, C ha, Ini yang perlulah okay. Ha, kemudian mengaplikasikan prinsip dan prosedur Dr. ABC B, C itu sekali Dan tindakan yang perlu kita ambil semasa Dr. ABC. B, C Dr. ABC B, C ni kalau kita uh, ada satu step tu Kalau kita tak ada kemahiran, kita jangan buat Ha, macam itulah nasihat saya. Kalau tak ada ilmu, kita jangan berani-berani buat. Kalau sesalah teknik, mungkin orang tu daripada hidup boleh mati. Ha, macam itulah. Okay, tersalah teknik. Mungkin boleh menjadikan lebih buruk lagi lah. Okay, next. Okay, kemudian uh, toe taps. Okay, uh, TOTAPS ke, TOTAPS ke, T-O-T-A-P-S ke uh, pun sama juga. Okay, cuma penggunaan dia pada situasi yang berbeza. Okay, uh, doktor ABC mungkin dia sedar, uh, dia tak sedar. Okey untuk Dr. ABC tadi tapi kalau yang Tetaps ni dia sedar atau berlaku Pada diri sendiri dan kita masih sedar lagi Kita boleh bantu kadang-kadang kita boleh bantu sendiri Diri kita. Okey seterusnya Okey pertolongan cemas Cemas kan? Okey Bantuan permulaan. Okey kepada individu Yang tercedera atau diri sendiri yang tercedera Sementara menanti ketibaan Ambulans ke doktor ke atau Pakar perubatan Okey next Okey, prinsip A, B, C. Okey, A tu untuk danger. Okey, danger ni apa? Okey, danger ni, okey, kalau untuk awak tahu, danger. Alihkan mangsa daripada bahaya, bawa ke tempat yang lebih selamat. Contoh, kalau dia dekat air, bawa keluar dari air. Ataupun kena kejutan elektrik. Okey, so awak jangan pegang dia. Danger ni pun bukan setakat mangsa, kita pun kena fikir keselamatan diri kita juga bahaya yang akan kita lalui. Okay, kalau dia tak sedar sebab kejutan elektrik kita nampak situasi itu berkaitan kejutan elektrik kita ambil apa-apa pendebat. Jangan kita pegang. Kalau kita pegang dia kita pun sekali beggegegegegegegege uh, pun sama juga nanti. Okay, okay next R R tu respon. Okay, respon ni paling penting lah. Okay, kita maksudnya kita panggil mangsa, kita kejut mangsa jika dia tak ada reaksi. Okay, cara dia Uh, ni tangan kita ni kita tap. Uh, tap dekat bahu dia. Bangun, bangun, cek, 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 bangun. ah uh, itu cara kita nak panggil mangsa lah. Kita kejutkan mangsa. Okay, itu cara dia. Okay, next. Kita dah cek. R, danger, respond. Okay, yang ketiga, A. A ni adalah airway. Airway ni adalah uh, laluan pernafasan dia lah. Okay, di mana kita perlu mendongakkan kepala. Okay, so cara dia adalah tangan kiri kita ni, ni bentuk macam ni. Uh, ni. Eh, ah, lari. Ah, ni. Okay, ah, ni kepala. Okay, kita kan maksudnya kepala dia ni. Okay, so tangan kiri kita pada kepala mangsa lah. Okay, kita letak macam ni. Okay, kemudian kita dagu ni. Okay, dagu, kan, pegang macam ni. Ataupun bawah sini, tercekik dia. Okay, sakit dia. So, kita guna, okay, dua je. Okay, kita tolak je. Okay, dua masuk serentak lah. Pegang, ah, tarik macam tu. So, dia macam tenganga macam tu lah okay, sebab kita nak tengok okay, supaya kita boleh buka selalu pernafasan dia okay, seterusnya B, breathing okay, breathing ni dari segi pernafasan okay, so bila dah mendongak, okay, kita next step kita tengok dia bernafas ke tak lagi? kadang-kadang dia ada nafas kadang-kadang tak ada macam mana nak tahu? Okay, kita akan, okay, dia macam ni lah telinga kita ikutlah belah kiri ke kita duduk ke okay, Aa, biasanya, okay, biasanya kalau dekat mangsa tu kita duduk belah kiri ke belah kanan dia ha, tu kena tahu tu bukannya main berdiri kat dia je kan okay. Aa, kebiasaannya dia tak adalah nak fix sangat kena duduk belah kanan ke atau belah kiri okay. Aa, ikut keselesaan kita lah juga okay. tapi kebiasaannya kita akan berada di kiri lah okay. di kiri mangsa tu lah, di kanan mangsa tu lah kalau dia tengah terlentang, kita duduk belah kanan dia okay. so kita uh, apa? telinga kita kan dia dah dongak tadi so telinga kita kenakan dekat hidung dia so kita akan rasa kalau dia masih bernafas kita akan rasa angin lalu dekat sini dan dalam yang sama mata kita kita tengok dada dia dada dia ada tak naik turun naik turun okey kalau ada itulah kita kata merasa dan mendengar pernafasan okey so saya tambah sini eh dia melihat melihat tu lihat apa Okay, ha, bukan tengok hidung dia, lubang hidung ke mulut tengah tengah ha, bukan. Maksud dia kita lihat dada dia, kita rasa dekat telinga, ha, lepas tu kita mendengar lah ada tak bunyi-bunyi ha, macam bernafas tu lah. Okay, kalau macam berangin kan. Ha, okay. So itu adalah untuk pernafasan. Okay next. Okay, kita pergi kepada C. C ni adalah circulation. Sampai kita cek peredaran darah dia. Okay, Aa, hidup ke lagi tak ke? Okay, katakanlah uh, oh, tak dengar lah. Okay. So kita periksa dejutan nadi mangsa di bahagian arteri karotid. Okay, iaitu dekat leher sini lah. Okay. Aa, so awak boleh cubalah sekarang ni kan awak tengah ni. Uh, cuba awak cari. Ada tak awak rasa belah kiri ke belah kanan dua-dua ni ada ni. Tangan dua macam ni. Okay, kita check. Okay, kita check kat sini ada tak. Okay. So kemudian okay, jika dah ni, uh, nadi tu berdenyut. Aa, rasa dup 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 okey teruskan proses bantu pernafasan okey dengan satu hembusan okey okey bantuan pernafasan dengan satu hembusan setiap 5 saat 12 kali hembusan 5 uh, minit. okey faham ke okey maksud dia macam ni okey bantuan pernafasan ni apa maksud dia okey Bantuan pernafasan ni adalah kita panggil CPR okey so kita Uh, bagi dia adalah CPR atau uh, kita panggil uh, resusitasi kardiopulmonari atau CPR tu bahasa Inggeris. Okay, nama dia adalah kardiopulmonari resusitation. Okay, uh, bahasa Melayu dia resusitasi kardiopulmonari. Okay, uh, itulah cara dia. Okay, tapi kalau ada nadi, ada nadi maksudnya kita teruskan pernafasan. Okay, cara dia macam mana? Okay, kita akan picit uh, tangan kiri kita Okay, kita akan picit hidung dia. Lepas tu mulut kita akan, okay, kita buka okay, uh, mulut mangsa tu dan kita akan buat hembusan. Okay, bermaksud dia, kita punya semua bibir ni akan bertemu. Tapi adakah betul boleh direct uh, macam tu, jangan. Buatnya dia ada HIV, buatnya dia ada COVID, Ah uh, COVID tak mungkin lah kan. Ah uh, tak berani, semua orang tak berani. Okay, so sebaik-baiknya lah eh. Uh, kalau boleh ada sapu tangan ke, ada sapu tangan nipis ke ataupun macam tisu ke, okey kita bersihkan ataupun kita alas. Kalau yang tisu nipis tu kita alas lah. Okay. so kita bersihkan kawasan mulut mangsa lah. Okay. tapi janganlah kalau kita was-was lah. -was, janganlah terus buat pernafasan tu takut nanti kita pun kena jangkitan ni, Kita tak tahu kan. Eh. Nak-nak musim COVID sekarang ni kan. Okay. So satu kadar hembusan kita hembus. Okay. Setiap lima saat. So awak kena bangun, awak kira dalam hatilah 1, satu, dua, tiga. So awak kena ulang okay, sebanyak 12 kali dalam masa satu minit. Okay, sebab tu awak kena ada jam. Awak kena, bukannya awak suka buat-buat, lama-lama nanti awak akan penat. Itu kalau ada nadi. Okay, next. Okay. Jika dia tak ada pernafasan pula, tak bernafas. Okay, okay. Dia tak bernafas, terus bagi CPR. Okay. Ah, CPR tu apa sebenarnya? CPR ni, okay, yang tadilah saya sebut. Okay. CPR ni dia ah, uh, terdiri pada dua langkah yang asas. Okay. Iaitu uh, yang pertama kita akan beri tekanan. Okay. Tekanan tu sebab apa? Tekan. Okay. Tujuan kita tekanan tu sebenarnya kita nak mengepam darah. Okay. Kita nak mengepam darah tu keluar daripada jantung ke seluruh badan mangsa. Sebab tu kita kena buat compression tu lah. Okay, kemudian bila kita dah buat, tekan nanti ada, eh, dia ada uh, dia punya uh, cycle dia kan. Okay, so kita kena buat hembusan. Kenapa kita perlu hembus? Okay, tujuan kita menghembus tu, tujuan dia supaya kita boleh bagi oksigen dan paru-paru dia kembang. Uh, so, ada dua lah. Okay, kalau sebut CPR dia ada dua. Dua bahagian yang utama ni lah. Okay, satu tekanan, tujuan dia untuk mengepam darah daripada jantung tu keluar. Okey, ataupun yang keduanya iaitu kita buat hembusan. Okey, supaya paru-paru uh, tu kita isi dengan udara dan membekalkan oksigen kepada paru-paru dah kembang, oksigen dah ada. So sel-sel badan semua pun dapat oksigen. Okey, itu yang utamanya. Lah, eh. Okey, so seterusnya jika okey, jika nadi dia okey, nadinya berdenyut. Mangsa bernafas. Okay. so kita teruskan pernafasan. Okay. Katakanlah. Okay. Dia masih nadi dia berdenyut. Mangsa masih bernafas. Okay. Pastikan kedudukannya stabil. Teruskan pernafasan. Perlu. Okay. Dilakukan sehingga mangsa boleh bernafas semula. Okay. Yang ini maksudnya yang dia dah bernafas. Ah, uh, bila dah buat buat CPR tu. Okay. Tiba-tiba dia dah bernafas. Okay. Kedudukan yang stabil tu maksudnya recovery position. Okay, iaitu uh, kedudukan pemulihan kita panggil. Cara dia adalah, okay, kalau awak buat kat rumah, awak buat cara ni, awak tidur, memang awak lena. Okay, awak takkan bangun punya, memang. Okay, cara dia kita mengeringkan mangsa tu, okay, kita mengeringkan mangsa, lepas tu tangan satu sauk. Macam tidur, berbantalkan tangan, okay, tangan atas dan kaki ni dah mengering, satu kaki kita ni, okay, kita bengkokkan lutut, supaya kaki kita bentuk macam L. Awak pernah buat kan? Ha, cuba awak mengering. Okey, kalau awak nanti awak boleh buat sendiri awak mengering. Okey, satu tangan ni, ni tangan yang sebelah kiri ni awak baring, awak depakan bentuk L ke atas. Okey, satu lagi tangan letak kat bawah sini. Okey, so mangsa kita akan jadi dalam keadaan yang selesa. Okey, ha. so dekat dalam live ni tak ada lah kan bahannya kalau berdepan kita boleh suruh baring atas tilam kan. Okey, so awak boleh buat So kalau kita tidur cara macam ni, aa, memang kita boleh lena sebab kita selesa. Okay? Aa, so kita baringkan dia, kita mengeringkan dia. Okay? Tujuan mengering ni juga, kalaulah bangsa tu aa, lemas, aa, so dalam masa sama mungkin akan keluarlah air-air ataupun kadang-kadang bila dah nak sedar ataupun mangsa ni sedar tiba-tiba dia akan rasa mual, muntah okay, sebab dia tadi pengsan kan okay, aa, so itu tujuan dia Okay, bila dia mengiring, okay. So, muntah ke apa-apa lebihan dalam mulut tu, dia akan automatik keluar. Sebab kalau kita melentangkan mangsa, dah selamat ni. Okay, takut nanti dia nak muntah, dia bukannya sedar. Takut pula perkara lain pula. Jadi pula tercekik kat sini. Ah ha, ya. ah ha, itu bahaya dia lah. Okay, so tadi saya kata bantuan resasitasi kan. Okay, dia ada tekanan, dia ada hembusan. Okay, dia cara dia adalah, okay tangan kita bila kita nak buat compression ke okay, tekanan kita guna sini tau jangan guna di tapak tangan ni ni guna dekat sini awak akan mematahkan tulang rusuk mangsa ah ha, tu saya kata boleh tertusuk tulang rusuk ke peparu awak buatkan kematian okey biasa kadang, kadang dia akan buat postmortem tau punca-punca kematian okey daripada orang tu boleh hidup awak dah jadi punca ah ha, tu bahaya dia tu sebab tu kena ada sijil ke apa itirafan. Ha, kalau kita ni ahli bantu muda lah. Okay. Ha, macam saya lesen dah expired saya memang sendiri pun saya tak berani nak pegang mangsa lah. Kalau depan saya, saya hanya bagi yang setakat tanpa uh, memburukkan keadaan tu boleh bantu ha, macam tu. Okay. So cara dia kita guna di sini. Tangan kanan. Okay. Tangan kiri awak silang. Okay. Tangan kiri awak silang masuk sini. Okay. Ha, so kita akan compress Okay, guna sinilah ni okey kita punya sini ni okey pada tulang uh, tengah-tengah okey di mana jari tengah kita ni jari tengah yang kita silang ni yang ni ni jari tengah ni yang ni jari tengah ni okey dia kena bertentangan dengan uh, puting payudara ha, itu baru teknik yang betul okey puting payudara bangsa tu kiranya bertentangan dengan jari tengah kita ni okey dan badan kita kena lurus okey bila badan kita lurus kita akan compress. Okay? Dan jangan tekan sangat wak. Kalau orang dewasa ni, kedalaman yang kita boleh pergi hanya sekadar 5 cm. Jangan sekuat-kuat-kuat kuat, nanti kejap lagi patah. Okay? Ha, sebab tulang rusuk kita ni lembut juga ni. Okay? Di tengah-tengah ni. Eh? Okay. So yang itu pada dalam kadar, ha, ni penat ni. Okay? Dalam 100 hingga 120. Tekanan 1 minit. Ha, awak bayangkan eh. Dalam 1 minit, Okay, sebab kita ni, badan kita kalau tak dapat oksigen, dia tak boleh lebih daripada 3 minit. Lebih daripada 3 minit yang ke atas, ah memang tak boleh selamatkan lah. Okay, sebab tu kita diberi. Ah, dia agak pendek sikit lah. Okay, kita buat okay, 100. Okay, dan juga kita buat hembusan kita tu. Okay, hembusan kita tu adalah uh, sebanyak ni 1 minit yang tadi. ya, eh. Okay, kita memberi pada satu hembusan untuk satu saat kita kena kira lah satu hembusan untuk satu saat. Okay, so total kita nak buat tekanan dada tu, okay, sebanyak 30 kali. Ha, macam tadi saya kata 100 hingga 120 dalam satu minit. Tapi setiap cycle tu kita kena press sebanyak 30 kali, okay, 30 kali dan kita bagi dua hembusan. Ha, boleh tak faham? 30, dua hembusan. 32 hembusan. Nah, itu maksud dia. Sampai awak kena kira awak jangan lajak sangat. Sehingga itu yang antara 100 hingga 120. Kalau sekali press 30 hembusan. So bermaksud berapa kali cycle? Empat kan? Ha, empat darab tiga, tiga seratus dua puluh hembusan dan dua uh, hembusan pula tekanan. Okay? Dan hembusan. Setiap cycle tu hembusan dia dua. Lepas tu kita ulanglah. Itu yang kita perlu buat dalam masa satu minit. Ha, itu memang kena bekerja keraslah nak selamatkan nyawa orang. Dan, okay, macam dewasa. Tapi kalau baby, sama ke guna ni? Okay, kalau baby tak boleh guna macam ni. Ha, tulang baby, dada dia sangat lembut lagi. Lagi lembut. Okay, so kalau baby, okay, kita guna ha, ni. Kalau baby antara yang kurang dari setahun. Okay, kita hanya guna dua dua jari macam inilah. Okay, dua jari dan kita letak okay, pada tulang tengah-tengah dada dia tu. Ha, ni ibarat baby punya dada lah. Okay, dan titik tekanan tu adalah sebanyak 15 hingga 30 tekanan. Okay, 15 hingga 30 tekanan dan dua hembusan. Okay, pun sama juga pada kadar 100 lah. Ha, dalam satu minit Dia mesti dalam satu minit lah Okay ha, Itu untuk baby yang bawah setahun Okay, macam mana pula yang kanak-kanak Satu tahun hingga lapan tahun Okay ha, Satu tahun hingga lapan tahun pula Okay ha, Kita guna sebelah ni je Okay Ada ha, beza ya eh. Ni dewasa Okay, dewasa guna macam ni Tadi saya tunjuk Okay, dan kita compress guna tulang di sini Okay, tulang ni Okay kalau macam baby, guna ni. Okay, kurang bawah daripada setahun lah. Okay, kalau yang umur atas, setahun hingga lapan. Okay, kita guna sebelah ni je lah. Ni, sini je. Ha, yang ni jangan guna. Okay, sebelah. Pun sama teknik. Jari tengah mesti bertentangan dengan puting pada payudara mangsa lah. Okay, dan kita kompres dia. Okay, pun sama. 15 hingga 30 tekanan. Okay, dan dua hembusan pun sama. Kadar dia adalah 100 tekanan dalam masa 1 minit. So bermaksud kita ada 1 minit untuk menyelamatkan nyawa mangsa. Okey. Okey. So seterusnya bila dia dah sedar, dah berdenyut, mangsa dah okey, kita teruskan. Tadilah recovery position. Letak tangan ni 90 darjah, tangan sebelah bawah sini. Dalam keadaan mengiring, kaki yang sebelah kanan ni kita pun buat bentuk L. Uh, so itu adalah recovery position dia selesa lah. Okay next. Okay toe taps. Okay apa ni toe taps? Okay T. Okay dia lebih kepada talk. Okay talk bercakap dengan mangsa. Tanya mangsa tentang kecederaan dia. Ini biasa ni kalau berasa toe taps ni yang bagi mangsa yang boleh bercakap, kita boleh tanya dia, eh sakit ke, sakit kat mana, belah mana, kita bercakap, kita buat dia. Okay, Aa, kita tanya dia nama dia siapa kalau kita kenal dia lah kalau kawan kita kita kenal kan okey bercakap dengan mangsa okey tanya mangsa sakit dekat mana okey so next itu talk o observe okey observe ni maksudnya kita perhati kita perhati dan periksa tempat kecederaan mangsa kita tu okey maksud dia kita kita perhati apa Katakanlah dia punya lutut. Kita tengok lutut kiri, dia jatuh kat kiri. Okay, kita tengok bentuk lutut kanan dia. Aa, macam mana kan? Okay, so pastikan uh, tahap kecederaan dia teruk ke, dia boleh bangun ke Okay, kalau dia boleh gerak-gerak ke lagi kan Okay, kemudian jika serius, rujuk okay, kepada hospital atau pagar perubatan Okay, T seterusnya, touch Okay, sentuh kecederaan, okay, bahagian yang cedera tu hati-hati Janganlah kuat-kuat, lembut-lembut aja. Okay, uh, so kita nak tahu dia tu kategori patah ke, tak patah ke okey uh, so kita pegang okey macam ni sakit belah mana sakit sikit mana mana sakit uh, kita kena touch kalau kita tak touch kita tak tahu okey so maklum kepada mangsa sebelum sentuh uh, tapi awak kena cakap okey saya nak sentuh ni uh, supaya dia tersedia kejap lagi awak tak cakap nak pegang awak terus pegang pak ah uh, terperanjat dia ah uh, okey nanti dia menangis ke dia marah lah selai bulan kan dia lempang awak pula kan okey so next a Okey, active movement. Okey, so maksud dia minta mangsa lakukan pergerakan aktif. Okey, kesan tempat atau tahap kecederaan. Okey, katakanlah kaki kan macam dalam gambar ni. Okey, kita cuba suruh dia gerakkan kaki, pergelangan kaki dia dulu. Okey, kaki boleh naik turun, naik atas, kiri kanan, kiri kanan. Okey, tandanya jika boleh bergerak tu tak adalah berlaku patah. Okey, mungkin muscle dia ke, otot dia ke, okey, mungkin dia punya ligament ke, tendon ke. Ah, tu semua kompakmen-kompakmen yang selalu cedera lah terutama ketika bersukan Okay. Aa, kalau itu jika boleh beri rawatan Okay. pasif movement Okay. cuba kita tengok Okay. bantu Uh, gerakkan anggota, jika rasa sakit rujuk, Okay. kalau dah tak boleh dah hi tak boleh, tak boleh, tak boleh, hi tak boleh, tak boleh sampai dia menangis-nangis, tak boleh Aa, takut patah pula, kan awak goyang, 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 awak buat movement dah lagi pula tulang dia lari uh, so, kalau macam tu, terus je berujuk hospital ataupun bawa lah ha, jumpa pakar yang lebih pakar lah. Okay. Kalau kita ada uh, skill balutan, okay, kalau kita ada skill balutan ke kita tahu oh ni mungkin patah ni. Ha, so kita buatlah skill balutan. Ha, balutan pun ada satu part dia. Okay. Di mana kita kena buat dia punya padding. Okay. Buat padding untuk patah. Lepas tu kita ikat dia kiri kanan ha, macam tu lah. Okay. Lepas tu Aa, kita boleh beri bantuanlah sebelum nak bawa ke hospital. Okay, sebab kalau melibatkan patah, kita boleh buat banyak pergerakan. Nanti kita menambahkan kesakitan mangsa kita. Okay, S, skill, test. Okay, minta mangsa berdiri untuk lompat ke berlari ke. Okay, ah maksudnya cuba. Okay, bagi dia cuba. Okay, jika sakit bawa ke hospital, klinik untuk mendapatkan rawatan. Okay, jika mangsa tidak mengadu sakit. Okey, kita bolehlah, okay, teruskan dia lah. Ha, kita pantau dia sampai akhir. Ha, ini biasa dekat sukan lah. Okey, sukan-sukan sekolah. Ha, ini yang biasa di sukan sekolah. Paling-paling kurang pun krem. Lari punya lari, krem. Ha, Okey, di sini ada sedikitlah info kalau berkenaan dengan krem ni. Okey, mungkin ada di antara anda ni ahli-ahli PBSM yang sangat suci murni hatinya membantu ketika sukan sekolah. Okay, tapi kita dah dua tahun dah tak merasa beraya melompat sukan kan? Okay, jika berlaku, tak semestinya sukan. Dekat rumah kita pun boleh berlaku. Okay, ha, katakanlah kita bersukan, hari sukan, berlari-lari. Kadang otot kita ni dah terkejut kalau tak betul-betul kita panaskan badan. Dia akan terkejut. Okay, so dia akan jadi krem. Okay, bila krem tu, ha, dia ada dua cara. Sama ada kita letak, biasanya kalau dekat tu kita letak lotion pemanas tu lah yang paling mudah tu flanel lah. Okay, tetapi sebelum awak nak sapu flanel, awak kena tanya atlet. Okey, ah, ni berlaku depan mata saya dululah di pengalaman saya eh, di uh, depan mata saya lah eh, pengalaman. Okey, tapi mujur saya sempat menjerit. Okey, sebab saya tahu itu adalah atlet. Dia memang ada acara lagi. Okey. So dia nak sapu krim flanel tu, krim pemanas ni. Okey. Ah, lepas tu nanti dia nak lari lagi. Okey. Nanti takut krem lagi. Ah, bahaya awak Okay, dah letak uh, pemanas, lepas tu letak ais. Oh, nanti awak akan dapat freeze muscle lah. Kita punya istilah tu kita panggil freeze muscle. Tahu freeze muscle ni maksudnya dia punya otot tu akan jadi kaku. Dia tak boleh bergerak nanti. Dia akan sakit, pergerakan dia menyakitkan. Ha, itu yang kita tak nak. Hati-hatilah. Eh. Uh, otot freeze, okay? otot yang kaku lah kita panggil. Ha, tapi kita panggil freeze muscle lah dalam istilah freeze muscle. Okay, sebab saya sendiri pernah mengalaminya. Ha, ini pengalaman saya ni. Okay, saya, uh, kira saya membuat totaps ni pada diri saya sendiri. Uh, ini uh, berlaku pada tahun uh, 2010. Uh, banyak kalilah saya ni jatuh juga ni. Okay, 2010, saya terjatuh dalam bilik air sendiri, berdebang, terlentang, kepala kena dekat ni. Atas kepala ni benjol besar ni. Benjol besar, sakitnya amat. Sampai jiran sebelah pun tanya hasben saya, bunyi apa yang jatuh? Uh, badan dia lah besar agaknya kan. Debush, tong, kena. Ya Allah, memang masa tu pandangan saya gelap. Saya rasa satu je, nak mati ke? ah ha, macam tu. Tetapi, okay, uh, ada ilmu. Okay, saya bercakap dengan diri saya sendiri. Ha, kan kita tea, talk uh, talk with the ha, uh, our self. Uh, macam tu lah. Okay, saya kata, hati, hati, hati. kenapa ni Yati? Oh, jatuh, jatuh. Ha, macam tu awak uh, dalam toilet sendiri, ya, mandi, tergelincir, terpijak air sabun, blubub, jatuh. Okay, kepala saya memang hentakkan kuat dekat dinding Okay, dengan lutut saya kena dekat bol uh, tandas tu lah So memang masa tu memang tertiarap macam tu kan Memang sakit, cukup sakit Saya cakap dengan diri saya sendiri Okay, bernafas, bernafas Ah, ha, Saya, kita psikologi psyko, psychology Okay, lepas tu nangis lah, sakit gila lah. Dah jatuh kan, memang bengkak Okay, takut pendarahan dalam kepala je Lepas tu, selesai-selesai uh, Hasbun selesai -selesai, saya bawa pergi klinik Doktor observe dia kata dalam masa 24 jam kalau saya ada muntah-muntah Saya kena pergi terus uh, hospital lah Sebab mungkin ada pendarahan darah berkulah pada kepala Okay aa, jangan main-main tau kepala kepala Okay aa, tapi tak tahulah efek sekarang Banyak sangat benda yang uh, apa ha, Banyak sangat benda yang terlupa <laughs> Efek okey Okay aa, itu kes pertama Kes kedua Saya pernah tergelincir dalam rumah saya sendiri ni Saya nak ambil masa tu saya nak bawa anak saya sendiri patah kaki. Anak saya dia patah kaki. Ah, awak bayangkan? Ah anak saya sendiri pernah patah kaki dan saya observe dia dah sememang dah tak boleh buat apa memang ah bila patah ni kita boleh nampak tau. Permukaan dia bengkak yang amat sangat lepas tu dia ada macam bruise, macam bengkak-bengkak besar macam biru-biru, merah-merah macam tu. Okay memang patah. Dia punya dekat uh, kaki tu uh, patah macam tu. Ha, terlari macam tu dia patah. Okay, aa, masa tu nak bawa pergi hospital Saya mungkin saya kelang kabut kot Nak pergi ambil dia punya aa, dokumen kesihatan Okay, saya masuk rumah Saya tergelincir kapet Kapet tu saya slip ring macam ni oh, Tangan saya sebelah kanan ni Berpusing ke belakang ha, Cuba awak bayangkan Tangan saya berpusing ke belakang Masa tu pun rasa macam nak pitam Dia macam zas Okay, Pandangan kita jadi macam gelap. Kelam tu tiba-tiba. Anak -tiba. dalam kereta tunggu ni. Nak bawa pergi hospital kaki dah patah. Yang saya ni. ha, Tangan saya ni dah terkebelakang. Saya rasa sakit sangat. Sebab saya menahan aa, dengan kerusi. Saya cuba capai kerusi. Kalau tak. Kepala saya sekali lagi terlentang ke lantai. Aa, saya pop macam tu. Tangan saya ni terpusing ke belakang. Okay. Saya pegang rapat. Memang sakitlah. Saya cepat-cepat. Drap. -cepat, bahu saya ke depan, okay memang sakitnya sangat saya boleh menjerit sampai jiran kat luar tu boleh dengar, kenapa menjerit kan, okay, so memang pergi ke hospital memang saya punya kejeraan ni memang teruk lah, okay saya punya tulang tu dia dah lari ha, so kita kena pantau sendiri ni sebab saya dah tahu dah, okay kebetulan memang saya, achi, nama pun bantu mula kan, memang saya ada anduh yang tu, saya anduh tangan saya sendiri Okay, memang tangan saya dah tak boleh jatuh sebab dia dah bengkak kat sini memang bengkak besar. Okay, ha, itu yang kita perlu ada, perlu tahu. At least kalau tak ada kain andoh, apa perlu kita buat? Ambil lah tudung, jadikan tiga segi, ha, eh macam tu. Okay, so masa tu memang pergi, memang dia cuba lah ni lah. Dekat hospital dia, suruh, dia buat toe taps. Aduh, saya kata saya tak boleh. Awak bayangkan dengan tua macam ini dekat bilik x-ray saya di disuruhkan kembang tangan memang tak boleh otot saya dah freeze. Saya punya tulang tu dah lari. Lepas tu saya punya uh, tendon saya dengan ligament saya koyak. Uh, bayangkan eh, sebulan ni saya tak boleh angkat tangan. Okay, uh, sebulan saya tak boleh angkat tangan setinggi yang normal. Saya hanya boleh ke bawah aja. Memang saya pergi sekolah masa tu, saya di SMK Meru. Eh. Uh, okay, MC tak lama, saya kena pakai ando. Uh, tulis kat whiteboard tangan kiri. Okay, berusaha dalam cuti MC dua minggu, ambil buku kosong, ah uh, buat tangan kiri, okey, ha, itu dari segi uh, bantu mula yang ber, uh, berlaku pada diri saya sendiri, okey, sebenarnya bantu mula ni awak okey, semua anak-anak murid okey, rakan-rakan, memang ban, uh, ilmu bantu mula ni kalau kita tak ada ilmu, mungkin kita tak boleh menyelamatkan nyawa saya sendiri saya pun pernah anak saya tercekik vitamin ha, cuba bayangkan, panik tak panik, tercekik vitamin, makan vitamin kakak-kakak-kakak, ee, uh, macam tu Okay, ha, anak saya yang sulung ha, ni depan saya ni dia gelak, dia lah <laughs> Okay, ha, tukis, uh, ha, macam tu, saya pun bangunkan dia, ha, kita bagi bantuan Kalau tak, saya tak tahulah apa jadi pada dia, ha, bayangkan eh Diri saya sendiri pun, ha, ni saya cakap betul awak, memanglah diri saya ni di Takdekan kena ada ilmu, ha, apa, ha, bantu mula Saya tercekik lagi mega, sebab tu kalau saya <laughs> Saya kalau makan daging burger Saya memang fobia Sampai sekarang Oh maaf Okay sebab saya masa tu uh, Daging burger tu panas, saya makan laju Tercekat Kawan saya sebelah Eh kau kenapa dia nak bagi saya air ha, Ni satu tips orang tercekik jangan bagi air Kalau kita bagi air Awak lagi uh, terukkan keadaan Selalu pernafasan dia akan uh, Tercekat Masa tu muncul kita ada ilmu Masa tu saya uh, tepis, saya kata saya tak mau. Saya buatlah pelakuan suruh buat ha, yang untuk cecekit, kawan saya tak tahu. Saya kata, aduh, selas-selas saya buat sendiri. Awak bayangkan saya buat sendiri, tumbukkan di bawah ni, debuk dua lah daging burger binci. <laughs> awak, ha, kalau tidak awak, saya tak panjang umur awak. Ha, memang serius, kalau saya tak buat sendiri, memang awak, okay Air panas kena ah ha, tu saya kata bukan saya nak promote awak pergi masuk mana tak kita kena cari ilmu ilmu pertolongan cemas ni untuk keluarga mungkin untuk kan ha, masa saya di Kuala Lumpur dahulu okey ha boleh cikgu Sufian saya uh, apa boleh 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 teruskan teruskan teruskan. Okay. teruskan dulu saya di Kuala Lumpur saya kan terangkat angel sekolah saya okey memang saya ni uh, dululah Okay, ha, sekarang dah tak dah dipanggil doktor on call. <laughs> okay, doktor on call. Memang wak, okay, dekat sana sekolah perempuan tapi memang dia pelik-pelik lasak dia. Perempuan lagi lasak bila lelaki. Serius. Yang gunting tercocok masuk dalam tangan. Oh, betul wak. Dia, dia pegang gunting macam ni ya, eh, dekat pegang gunting dekat sini, kawan dia berdiri, dia bela tudung dekat, dekat eh, waktu PJK, Gunting tu tertusuk kat dalam ni. Ha, dapat 10 jahitan perempuan. Ha, betul, Wak. Okay. Dengan pernah hadapi uh, patah. Okay. Sekolah saya dulu ada celibing tau. Dia buat menara-nara, jatuh, berdebut, patah. Kaki. Terbelah dua. Uh, okay. Uh, itu macam-macam pengalaman lah. Okay. Uh, tapi saya dengan pasukan sensual ambulance tu sama-samalah membantu. Okay. Yang kena lagi satu, uh, sawan. Okay, sawan pun kadang-kadang dia sedar, kadang-kadang dia tak sedar Okay, pernah eh, saya anak murid saya sendiri Saya kira-kira, okay eh Ini sebagai peringatan diri saya sendiri juga pada cikgu-cikgu Perkara pertama, kita kena tengok berapa orang datang, berapa orang ada dalam kelas kita Okay, itu satu Sebab ketua, katakanlah ketua tingkatan pun kena Murid-murid biasa pun kena, kita kena alert dengan persekitaran dalam kelas kita Okay, satu hari tengok tak cukup Saya kata kenapa lama budak ni pergi tandas Last last saya pun pergi tandas. Saya ketuk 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 ketuk. Ini sekolah perempuan lah. Ketuk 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 ketuk. Air pasang melimpah-limpah tapi tak ada respon. Saya suruh budak ambil kerusi. Budaklah panjat bukan saya kalau saya panjat pecah kerusi tu. Okey. Ha, kan lain pula kan. Okey budak tu panjat. Okey kemudian budak tu kata cikgu dia sudah pengsan. Ha pengsan? Dah berbuih-buih dah. Ha ni mulut dia dah berbuih-buih. Okey. Terus On the way nak pecahkan pintu, kita telefon 999. Masa tu memang panjang umur budak ni. Okay. Sementara nak tunggu tu memang kita bagi bantuan mula lah. Sebab dia dah berbuih-buih orang sawan eh. Okay. Ha, sebab dia memang demam budak kata pagi tu. Okay. Kemudian kebetulan sekolah saya tu jalan Ipoh dekat dengan HKL. Okay. Sebab tu saya kata bila tahu je dia macam tu, kita terus call 999. On the way kita nak pecah, ha, bayangkan cepat tak cepat eh. On the way kita nak pecahkan pintu toilet tu, kita panggil orang pecahkan pintu toilet. Okay, sebab semua perempuan mana gerti nak tondang kan, tak kuat. Okay, uh, bantu makmal India tu, dia pecah, tengok dah memang berbuih-buih ni. Okay, dah biru ni, biru. Okay, saya hanya boleh bagi uh, apa kain, bagi dia gigit. Uh, dia dah, dia separuh sedar, dia bukan terus tak sedar, ha? terus tak sedar tu, lagi kena buat CPR macam tadi kan, tapi ni dia sedar separuh, kiranya dia masih lagi bernafas, dia ada nadi lagi, ha, kita check, okay, kita check darah dia, boleh lagi, okay, kita check nadi dia, okay, kita check kat sini, okay, saya panggil tim-tim, saya jemput ambulans, anak-anak murid saya, okay, kemudian bawa pergi hospital, memang dalam ambulans, saya lah cikgu yang kena naik ambulans, saya rasa macam, Ha dunia macam ya Allah saya menangis saya kata ya Allah selamatkanlah anak muridku ini ya Allah ya memang masa tu dah biru dah okey memang dah biru dah okey lepas tu alhamdulillah okey masa tu HKL tu dekat okey dia diberi terus oksigen dalam ambulans okey alhamdulillah sekarang dah kahwin dah anak murid saya tu alhamdulillah okey itulah dia eh macam-macam cerita ni saya cikgu Sufian banyak banyak yang berlaku berkaitan dengan diri saya anak saya sendiri pun pernah nyawa-nyawa ikan Ah ha, dekat klinik kesihatan Meru. Ni anak saya ni dia demam je. Tapi bila dekat hospital, dekat klinik Meru tu sementara nak tunggu panggil doktor masuk bilik, tiba-tiba saya nampak anak saya punya mata ke atas sebab dia dah terlalu panas. Okey ah ha, ni pun sama juga eh. Okey bila terlalu panas, lepas tu anak saya ni macam terkejong macam tu kan. Terus tak, tak payah tunggu nombor. Terus diorang orang bawa pergi ke bahagian emergency. Saya tengok anak saya ni dah biru dah. Dah macam saya dah terduduk atas lantai dah. Dah meraung-raung dah. Okay. Sebab dia baru nak buka tong oksigen. Semua dia orang tak jangka lah eh. Ha, tak jangka benda tu berlaku. Okay. Ha, itu yang berlaku pada anak saya yang nombor dua. Okay. Ha, itulah dia eh. Kalau saya ingat memang saya akan menangis. Saya akan bersyukur. Okay. Allah masih pinjamkan lagi saya anak saya yang kedua tu. Okay. InsyaAllah. Okay. Uh, banyak ni saya bercerita. Kalau suruh saya cerita sampai malam lagi tak habis cikgu Sufian. <laughs> Sebab pengalaman yang saya alami memang banyak berkaitan dengan perkara-perkara macam ni tapi saya bersyukur Allah gerakkan saya adakan ilmu pertolongan cemas bukan untuk orang sekitar saja untuk diri saya sendiri. Kena air panas pun beberapa kali saya dah kena air panas. Tapi tangan saya tak pernah bergelembung. Ah uh, tu ada tips tu. Masih lagi okeylah kan? <laughs> okay, uh, kita kita ada, ada 10 10 hari. Ayati, kita ada, 10 minit lagi Cikgu Hayati, kita ada 10 minit lagi Haa, ah, -huh. Ah. Oh, kena berhenti ke? <laughs> oh, kena bercerita ah, lagi kena, lah ada, ada, soalan daripada Audi ke? Haa, ah, uh, okay, boleh Boleh uh, boleh chat dekat uh, komen Kalau ada soalan ah, lah ah, ah, ah. Saya oh, ni uh, boleh, boleh teruskan, Cikgu Hayati boleh teruskan Saya, Saya ni memang air kena terkena air cikgu panas tadi Oh, ah, terkena air panas Okay, tip kena air panas ni Tu pun Pertolongan cemas juga bantu awalkan, bantu mulakan. Okay, pertolongan cemas ni untuk kena air panas. Ha, bila kita benda kena air panas, kita jangan terus menangis. Hmm. <laughs> Pergi cari benda yang sejuk. Okay, cepat-cepat ambil air yang letak ais, kita terus rendam dia. So, kita punya permukaan kulit ni, dia takkan menggelembung dan takkan ada parut yang macam selalu orang kena air panas tu. Ha, itu yang kita boleh share lah. Okay. Di samping tu, apa lagi? Ha, apa lagi? Nak baca susu anak? Cepat sangat anak, takut nangis untuk kuat-kuat kan, ha, tu yang kena ha, air panas tu, ha. dan pernah lah sekali eh, Cikgu Pian berkaitan dengan diri saya sendiri jugalah ok, kita share lah ha. okay. saya ni masa tu mengandung anak saya pertama tau Cikgu Sufian, saya teringin makan burger, masa tu nak pergi sekolah dah, daging burger nak masak sendiri, keras ni lagi 15 minit nak pergi sekolah teringin, teringin lepas tu tak sabar pula, biasakan kita kena biarkan dia di frozen kan lepas tu saya pergi ambil pisau, muncul saya pilih pisau yang paling kecil saya pun ambil tangan saya ni lagi burger ni saya pun coret-coret zap pisau masuk kat dalam ni ha ni ha yang ni memang ada ada parut kat tepi ni tapi dia dah pudar lah okay, sebab dah tua kan ada pudar lah okay tiba-tiba saya terdiam tau saya kata eh apa tu ha saya tiba-tiba rasa macam nak pitam okay memang masuk saya cepat bila saya tarik tu darah dia keluar saya terus ah tu kena tahu tu okay bila kita tarik tu, so saya ambil kain tebal-tebal, saya buat bebat. Ha, kita panggil dia bebat. Bebat ni adalah yang boleh menahan daripada darah tu keluar dari banyak. Okay, sampai masa tu mengandung ni anak saya, masa tu saya enam bulan mengandung. Letak ni, letak. Lepas tu, bawa pergi hospital. Dekat hospital lah saya pitam. Nak pingsan. Sebab darah dah banyak keluar kan, kita pun pregnant. Saya pun jenis kurang darah. Ah ha, memang memang masa tu ha, memang rehat lah dekat hospital. Ha, itulah cerita dia. Jatuh tangga memang jatuh tangga lah Jatuh tangga pun pernah cikgu Sufian Ha lasak saya ni Nampak macam macam lembut-lembut kan Tak saya lasak Ah, ha, saya lasak tu. Saya lasak saya ni macam-macam Tu mak saya kata Macam-macam lah saya ni ha lasak Sebab saya pernah tahu bayangkan saya jatuh Masa tu saya mengandung anak saya nombor berapa eh Saya jatuh Daripada tingkat atas tangga tu Jatuh geruk macam tu banyak. Waktu kan tengok darah. Saya tengok darah, saya ingatkan eh darah nak bersalin ke? Rupanya bukan, darah tu dari kaki saya Supian <laughs> dah bergelak, yelah 6 bulan tak mungkin lah saya bersalin kan tapi takut gugur, itu saja kan gugur, masa tu dah 6 bulan lebih lah Memang daripada tangga atas tu, so, zrup sampai bawah, bayangkan macam mana saya terpijak kain Ah ha, tu bahaya dia kena hati-hati kain jangan labuh. So, saya ni banyak benda fobia Saya tengok tangga saya takut Tengok burger pun saya takut Tengok air panas benda yang panas Makan kunyah pun saya takut Sebab kita kita ni dah pengalaman ha, Tercekik, kena air panas kan? ha, Rupanya kaki saya ha, Ada efek tau tulang kaki saya Sebelah ibu jari tu bengkok Disebabkan saya jatuh tangga tu lah okay? Sebab so, masa tu doktor Terpaksa X-ray dia takut patah Sebab dia tengok tak boleh gerak kan Mungkin masa tu dia punya dekat kaki ke eh, dia punya muscle tu kan Okay, tapi saya gamble lah. Okay, dia pakai kan saya baju tebal tu yang uh, logam tebal tu supaya protect kandungan tapi Alhamdulillah okay, tak patah. Okay, uh, tapi turang tu macam lari sikit lah. Okay, uh, dia macam uh, nampak weird. Uh, memang nampak lain daripada sebelah uh, disebabkan oleh jatuh tu lah. Okay, saya rasa kalau saya cerita semua pengalaman saya memang banyak. Okay, so saya uh, buka lah kepada siapa-siapa uh, nak tanya ke saya boleh jawab dari segi ilmu saya. <laughs> Baik cikgu Yati, kalau macam nak dapatkan ilmu berkenaan dengan um, bantu mula, kalau kita ha. tak pergi kursus lah dalam zaman pandemik macam ni, mana hmm. uh, website ke bahagian mana ke uh, ilmu kalau, kita, kalau kita tu, dapatkan ilmu-ilmu berkenaan dengan uh, bantu mula? Oh kita setahu saya lah kan Biasanya uh, sebenarnya saya ada plan sebenarnya Dengan SMKBK Okay yang kita punya yang BSMM uh, UITM Pucat Alam tu Kan kita ada jaringan kan Memang hmm. dia nak datang sekolah kita Nak bagi uh, ni lah uh, Berkenaan dengan macam ladap uh, Pertolongan cemas hmm. untuk cikgu-cikgu Dan kalau boleh kita dapatkan CJ lah ha, macam tu dia bagi dia tapi bila tiba-tiba uh -huh. dah plan dah tapi dah tengok pandemik pula kan uh -huh. ah, sekal, biasanya dia kena biasanya dia kena bersemuka ha. benda yang bantu mula ni memang kita kena pegang mangsa kita kena beri, diberi uh, contoh uh, situasi ha. baru itu menjadi realiti pada kehidupan kitalah cikgu yeah. Diana ha Okay, so ya, macam ada soalan ya. audien tu boleh letak dekat uh, chat dulu. So nanti ha -ha. saya tolong pingkan uh, apa lah Kita yeah. ada lebih kurang 11 orang mungkin Cikgu Anita ada soalan ke? Kak Cik Anita ada dekat sini ni. Dan Wah, kita ada pointer cik. daripada Cikgu daripada BSD1. Kalau saya kawan-kawan uh, saya yang tengah cik masuk live. Lah. Lah, eh. mungkin, mungkin oh ya ke ada Cikgu boleh lain ada. Nah, ada ada sekolah ha -ha. SMK BSD1lah. Uh, uh, uh. ada ada soalan lagi tak uh, berkenaan dengan kita punya tajuk hari ini iaitu DRABC dan uh, TOTEP panjang lebar uh -huh. je, tadi eh Cik Gayati. Ya yeah, diselitkan Dia dengan pengalaman. pengalaman tu. Dia punya okay, pengalaman sebab tu yang paling banyak tu. Ah uh, sebab sebenarnya actually kita nak semua orang tahu ilmu bantu mula bukan setakat Uh, macam Totex dengan Dr. ABC ni dia certain-certain yang qualified kadang-kadang yang berani buat walaupun kita ada uh, ilmu kita belajar macam ni bila depan-depan mata tak ada siapa yang berani nak buat tau Cikgu Sufian uh, kita ni sekadar teori sahaja uh, kan okay betul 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 uh, tapi, tapi uh, untuk, yang... practical tu, untuk practical tu the practical kita dah kena ada teori dulu teori dulu kan Ha, uh, ha, uh, ha. Uh. Okay. Bila kita ha, ada dulu Baru ha. kita boleh perhatikan ha. supaya mangsa tu sekurang-kurangnya kita buat cara yang betul lah Ataupun ha. tak kena dekat, contoh tak kena dekat uh, uh, orang yang kita tak kenal kan Kalau contoh accident kan, contoh yeah. lah kan contoh lah. Ha. So, sekurang-kurangnya kita dapat ambil lah, uh, tindakan awal lah sekurang-kurangnya hmm. daripada danger tu, daripada tengah jalan Orang tengah yeah, lalu ha. so kita nak alihkan masa tak boleh so kita alihkan ilmu yeah. trafik ah ha, tu kita ha. punya tindakan awal walaupun kita tak boleh nak bantu mangsa ha. tapi kita tolong ha. alihkan trafik supaya mangsa tu selamat rasa kurang ni kita tahu tindakan awal ha to to tapi danger ha danger, ha, danger. Ha, respon pun boleh ha tengok dia sedar tak sedar okay. bila dia dah tak sedar bila dia tak sedar tu sebenarnya ha cikgu Sufian at least Okay, kita kena call 999. Ha, itu paling penting. Ha, betul, betul. Jangan telefon nombor lain. Betul, okay, betul, betul. Ha, kalau tak. Kalau antara ambulans dengan parent tu yang mana dulu Cikgu Hayati? Yang mana? Eh? Kalau di sekolah. Kalau contoh di sekolah, okay. uh, so, berlaku kecederaan yang contoh melibatkan nyawa. Kita ha? nak call ambulans dulu ke nak call uh, dia punya parent dulu? Ha, ini soalan okay. saya lah. Ada soalan okay. nanti saya pingkan. Okay, So ini dari segi pengalaman, okey, prosedur tetap prosedur. Kalau kalau ter a uh, okey, kalau ter apa? Kalau kalau terjadilah kan. Okey, kalau ikutlah secara prosedur kita di sekolah, kalau apa-apa berlaku dekat murid, kita kena telefon parent dulu, betul? Lepas tu parent tu sendiri kena ambil budak di uh, sekolah itu yang saya tahu dari segi prosedur dia kita okay, tapi kita kena membuat timbang tara budi bicara juga. Okey, kalau macam kes anak murid saya yang saya kata tadi tu, uh, apa? sawan. cocok gunting yang panjang. Okey, kita kena tengok situasi. Kita kena buat dua-dua serentak. Okey, diskot uh, dekat sekolah tu bukan kita seorang je cikgu kan. So kita bagi tahu, okay, yang kau pergi buat uh, panggil ambulans, yang ini serentak pergi cari nombor parent dia minta kita minta secara verbal dan ha ni saya nak share ni bila kita call parent tu sebab kita dah emergency ni nak bawa yang separuh sedar dah memang nyawa-nyawa ikan dah yang kes saya tu dia memang nyawa-nyawa ikan dah dah biru ni kita masa kita call parent tu kan telefon kita make sure kita record calling menyatakan dia bagi kebenaran kita bawa dulu dengan ambulance dia datang kemudian tapi bila saya dah nampak parent tu datang, kita pun baliklah. biar parent tu uruskan yang selanjutnya. Okay, ini untuk protect diri kita di masa hadapan. Sebab kita adalah guru, kita terikat kepada prosedur. Okay, sebab kalau ikut, kita memang tak ada pun yang boleh protect kita bawa murid ni pergi keluar dari kawasan sekolah. Okay, ini pengalaman saya lah okay kalau kita ada apa-apa berlaku semasa on the way tu uh, nanti kita boleh kena sue tak kalau tak silap saya lah macam yang dulu pernah berlaku tu eh cikgu tu kena saman sebab berlaku accident uh, macam tu kan uh, tetapi untuk protect okay macam dululah eh kita call parent kita terus buat ah uh, uh, record calling tu menunjukkan uh, sebab kita kena protect kita nak selamatkan nyawa budak kadang-kadang ni kalau kita tersalah langkah nanti kita juga kena ini apa yang saya share lah Okay, ada soalan Cikgu uh, Hayati eh. Soalan pertama kita boleh soalan. Soalan yang okay. pertama daripada kita punya murid lah. Noh Hasibu. Saya rasa ni nama, nama sebenar dia ni. Dan yang kedua ya. nanti ada soalan saya pingkan daripada kawan saya ni. Uh, Cikgu Hayati jawab untuk soalan yang pertama tu. Nur Hasimah Hussein. Okay, dia kata kalau, terpijak, terpijak kaca, kalau terpijak kaca, kaca, apa yang perlu dilakukan? Okay, kalau kaca dia sama macam setiap saya. tengok. Besar atau kecil? Okay, dan kita tengok pada kedudukan kaca ni kalau setakat uh, pecah kaca dekat uh, rumah kan okey uh, dia ada dua kalau uh, melibatkan saiz yang kecil kita boleh tarik dia kalau berani ah kan tarik dia okay? atau bila kita dah tarik tu kita terus buat macam ambil uh, bembat yang empat segi bagi tebal kita Uh, tutup di kawasan yang berdarah Dan kita buat uh, balutan uh, Balutan ni ada macam-macam cara balutan uh, Balutan yang paling uh, simple je lah Kita balut, kita bagi tahan Daripada darah tu keluar Tetapi kalau saiz yang besar uh, Jangan cabut Kita jangan cabut, kita hanya kelilingkan Macam kain eh di kawasan yang Luka tu, dia macam bebat Tapi katakanlah ni kaca uh, Kita buat keliling sini, lepas tu kita balut Ha, kita balut, kita bagi dia stay. Jangan bagi ada pergerakan pada kawasan yang kena kaca yang besar ni kalau yang saiz besar lah. Kalau terpijak kaca ni kalau dekat rumah cawan kaca pecah ke apa. Okay. Yang itu kita cabut, kita bersihkan aa, seperti biasa. Okay. Make sure tiada sepih sepih di celah-celah itu. Itu kalau yang melibatkan yang biasa-biasa punya lah. Okay. Kalau melibatkan saiz yang besar, itu kena pergi klinik lah, takut Yang saiz besar ni takut bila tertusuk tu Tertusuk pada kita punya uh, Neuron lah, kita punya Arteri, kita punya uh, Kurang lah, Okay Sarah Bila kita tercabut dia, nanti darah tu akan Percik keluar Okay macam situasi saya Saya berani cabut pisau yang termasuk dekat sini tu Sebab saya tahu apa nak buat ha, Cikgu Sifian, tu beza dia kan Ok, so saya terus buat bembat Saya balut tangan saya, sampai ke hospital Memang doktor tanya, oh pandai you buat? Ah, lepas tu saya beritahu lah, oh saya cikgu send you ambulance. Dia kata, ah memang bagus lah. Sebab you dah menyelamatkan tangan sendiri daripada banyak berdarah. Ah, itu contoh. Saya harap saya bolehlah jawab uh, Noh Hashimah Husin punya soalan lah. Eh, ya, cikgu uh, Sufian, okey eh? Okey, okey. Okay. Ada soalan yang kedua ni daripada kawan saya, daripada BSD1. Contoh kecederaan akibat kemalangan. Boleh cikgu berikan penyelesaian mengenai memberi mangsa meminum air. Ini biasa tadi kita tengok Tengok pada kecederaan ataupun bagaimana adakah bahaya uh, bahayanya bergantung kepada kecederaan. Okey. Uh, so pasal uh, accident bagi minum air. Okey. Sebaik-baiknya lah. Okey, kita tengok lah. macam kita tengok pada impact dia. Okey, contoh. Kita boleh tengok kan kalau dia a uh, accident dia terantuk kepala kat steering. Uh, itu kira kecederaan ringan. Tetapi kita kalau yang melibatkan uh, major accident walaupun dia sedar kita tak tahu tau sebenarnya mungkin dia ada tulang rusuk dia patah kat dalam ke atau tengah ada aa, apa lagi ya. Biasanya kalau yang impact yang kuat, okay, kita tak digalakkan lah. Nak-nak okay, kalau dada ni kan terhempas ke aa, depan ke ataupun kita tak tahu. Kita tak tahu sebenarnya dia accident tu aa, impact dia atau momentum yang dia kena tu besar atau kecil. So, Sebaik-baiknya kita tak galakkan, okay? kita tak galakkan beri air lah okay? kita, uh, kalau boleh kita elakkan lah, kalau yang kemalangan kecil-kecil tu tak apa, terantuk kepala kan, uh, kaki terhentak dekat handle ke, uh, itu tak apa melibatkan yang impact yang besar momentum yang besar uh, dia bergantung, uh, bahaya tu bergantung kepada kecederaan atau impact momentum dia punya, uh, kemalangan tu lah cikgu Susian, ini yang saya tahulah apa yang saya tahu, pengalaman saya ceritalah Ha, tak digalakkanlah lah sebab kita tak tahu keadaan sebenar mangsa tu macam kadang ada mangsa kemalangan yang impact besar ni dia macam dia kita nampak dia sedar tau sebenarnya dia macam mamai lepas tu dia tidur termuntah ah ha, dia ada kes macam tu juga Tadi ha. yang yang viral tu kan kan ada yang accident betul bersilat tu kan ya yeah. motor betul, -betul terlanggar ya yeah. tapi dia okeylah yang yang tu boleh minum air kot eh ha, ha yang Kalau itu contoh, Motor dia memang dah, memang dah selamat lah. Jadi so uh bangun tiba-tiba dia bersilat. Ha, <laughs> okay, itu, tak dia dia, orang itu, dia itu dia, itu, dia, kita dia panggil itu, dia, itu kita panggil dia separuh sedar. Ha, itu separuh sebenarnya style. dia, dia punya keadaan tu sebenarnya dia separuh sedar. Dan pernah eh saya terjumpa lah di HKL eh ha, motor eh dia accident disebabkan accident tu dia tersedu seumur hidup dia. Eh, eh. Iya ah. eh, cikgu. Sufian hmm. saya Masa tu saya bawa arwah bapa saya pergi uh, hospital kan uh, di emergency HKL uh, nak x-ray kan saya bawa katil arwah bapa saya tu dia tersedu ha memang memang dia tersedu selepas masa. tu lah. memang ya setiap masa dia kata sebelum ni dia tak macam tu uh, tapi dia dalam masa tu saya tanya dia dia dalam proses uh, di bawah pemantauan HKL lah Ah, ha, dia accident so, lah. Tu kita tak betul, tahu. Kadang, Kadang kita tak betul, tahu. Betul. Oh, masa terseduh sebab accident lah. Selepas accident dia terseduh. Oh, okay. Ha, terseduh macam kita makan, orang, orang tua kata tak, tak, tak tak minum air, ha, pergi minum air. Ha, tak. Dia minum air pun tak jalan. Dia kejap-kejap-kejap. Eh. Dia uh, kejap, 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 eh. ha, memang sepanjang masa cikgu Diana. Betul. Saya kesian tengok dia. Okay, ada soalan, lagi. Dah soalan dah. lagi. Boleh yang tiba-tiba. Soalan-soalan terakhir kot. Okey, insyaAllah. Tak pasti dia punya soalan ni uh, apa yang nak disampaikan tapi kita raikan. Cikgu, kalau kawan saya terjatuh dari kerusi adakah kita perlu bangunkan dia atau apa? Okey, bagus ni soalan dia ni. <laughs> bagus. Ha. Okey, kita tak, Sebenarnya dia dia, uh, dia kata cikgu kalau kawan saya terjatuh dari kerusi adakah, okay, adakah kita, kita perlu bangunkan dia, dia atau apa? apa? Okey, buat toe tap. Ha. Perkara pertama ingat yang cikgu cakap tadi lah toe tap tadi tu. Cakap dengan dia. Uh, sakit apa ke dekat mana ke kita tengok dia boleh tak gerakkan perkara pertama tengok dia boleh tak buat pergerakan jari jemari kaki dia uh, dia punya pergerakan uh, kita buat toe tap selakat dia ini kalau terjatuh ada satu ke atau ada satu case ya eh, yang kawan jahat tarik kerusi itu bahaya uh, bagus know. juga eh soalan itu uh. saya kata bagus I Ada ada pelajar yang agak nakal, bukan jahat eh, cikgu cakap nakal, dia nak bergurau tapi gurau dia adalah tersalah, tersalah langkah. Okay, uh, so dia kawan tu nak duduk, dia tarik kerusi kan, terjatuh. Okay, terjatuh pada impak yang kuat, dia punya tulang uh, punggung yang paling terakhir tu patah. Ha, uh, tu bahaya dia tu, jangan bergurau. Bapak kerusi ni tu saya kata, bagus juga dia tanya, so kita boleh share. Share. Okay, ya. Uh, yeah. Tapi dia sangat bahaya. Ha aplikasi kalau so, sekarang lah. nak bangunkan dia tak eh? Nak bangunkan dia ke ataupun ha, tak? Maksud, kita maksud guna saya aku okay. nak sakit tadi ha, lah. Ha kita gunakan tote tap. Tengok. Okay. Ha dia berupaya tak dia nak gerakkan kaki dia? Ha, dia berupaya tak nak buat aktif. Lepas tu kita cubalah tekan-tekan belakang ada sakit-sakit sakit-sakit sakit. Ah sakit, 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 sakit. ha, tak ada. Kita okey cara bangunkan dia jangan bangunkan secara mengejut. Okey? Ha cara dia kita ampung uh, daripada belakanglah jangan dari depan. Ha dari depan nanti kita macam tu kan. So kita ampun dari belakang, kita angkat ke atas. Ha, tengok. ah ha, itu yang kita buat yang passive movement, aktif, aktif uh, pergerakan aktif tadi tu. Okey tengok dia boleh tak bangun. Hmm. Kalau dia tak ada masalah untuk buat pergerakan pinggang tu semua. ah ha, tandanya dia jatuh. Uh, tak menibatkan impact yang kuat lah. ya, okay, Cikgu Sufian. Ha, faham eh? Alhamdulillah. Faham kita dah sampai penghujung ni. Dah ada extra 10 minit. Minta ya. maaflah. Banyak Cik info yang lah dapat untuk, daripada Encik Untuk, Cikgu. untuk uh, order kita, saya minta maaf lah kalau ada kata database, sebab uh, kita banyak info kita dapat daripada Encik Gomez Hayati sebenarnya. Oh, sikit daripada dia Encik Gomez Dikosikan pengalaman <laughs> sendiri dan pengalaman anak-anak, keluarga dan sebagainya kan. Satu input yang penting bagi kita lah. Walaupun benda tu tak berlaku dekat kita, sekurang-kurangnya kita dah dapat ilmu dan kita boleh aplikasikan anda, anda kata boleh terjadi dekat uh, yang paling penting yang orang yang kita kenal hmm. ataupun yang terdekat dengan kita hmm. ataupun yang kita depan mata kita kan sekurang-kurangnya kita kita dapat uh, apa membuat tindakan yang betul dan hmm. kita dah belajar di RABC dan kita dah belajar TOTAPS uh, sekurang-kurangnya kita dapat ilmu tersebut dan insyaallah untuk SMK Murid SMK BK yang masih ada dalam ni kita cuba usahakan dengan bantuan dan kerjasama daripada PSAPM IPTM eh. Haah PSAPM kan. Ha okay, insyaallah kita akan cuba usahakan hmm. supaya ilmu tu yang kita dapat kita diberikan sijil untuk semua hmm. pelajar sebenarnya kita dah rancang benda ni untuk perkhemahan tahun lepas kan? Ya. Ya. Dah. Dengan uh, mantan PK Koko kita kita Aha. nak uh, pihak UiTM Puncak Alam tu uh, okay. dia dah jadikan sekolah kita ni sekolah angkat dan dia nak budak BSFM sekolah kita ni qualified. Ya betul. Uh, betul. Ada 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 CJ bantu mula. Ha. Uh, bukannya uh, sebenarnya kadang-kadang tu bila uh, di sekolah sukan kita sendiri tak ada yang qualified kita tak panggil orang yang lebih tahu. Kadang-kadang dia sangat bahaya sebenarnya. Uh, bahaya sebenarnya. Uh, sebab kita tak jangka Uh, benda yang luar biasa. Uh, itu hmm. yang kita tak nak. Tu. Uh, tapi mudah-mudahan kita dilindungi lah. InsyaAllah, insyaAllah. Encik insya Dana ada nak tambah apa-apa lagi tak untuk kita minta hari ini? Uh, Puan Teluk Kecemas di R.A.B.C. Okey, sebelum hmm. saya teruskan, uh, yang masuk live hari ini, yang murid kita saya akan berikan kata kunci untuk uh, nanti saya akan berikan Google, link Google Form dalam kelas masing-masing Uh, dan awak kena masukkan kata kunci untuk live hari ini untuk awak dapatkan sijil kehadiran Okay untuk sekolah lain insyaAllah uh, Saya cuba sediakan sijil juga uh, Tapi yang dalam ni rasanya biar uh, di satu saya cikgu-cikgu sahaja Kalau ada murid tu nanti tolong beritahu saya lah Cuma saya utamakan uh, kita punya murid SMKBK Kita punya kata kunci untuk live hari ini ialah Kata kunci untuk live yang resusitasi. pertama ialah resusitasi dengan ejaan yang betul So awak masukkan uh, kata kunci ni dalam Google Form Untuk uh, kita sahkan awak ni memang betul-betul ada dalam uh, Kita punya live PJPK PDPR 3.0 Okey Cikgu Diana ada nak tambah apa-apa tak? Uh, saya cuma nak ingatkan murid-murid semua bahawa topik hari ini adalah topik berdasarkan uh, Topik pendidikan kesihatan untuk tingkatan satu di RABC tadi adalah pada tingkatan satu dan TOTEPS tu adalah topik pada tingkatan dua. Jadi segala bahan, nota, latihan dan juga live ini akan diselitkan atau dipaparkan di Google Classroom. Eh, harap semua uh, berjaya berjaya login. Okey, itu sahaja Cikgu Sufian. Okey, uh, saya uh, kata daripada saya untuk uh, kita punya live hari ini saya ucapkan terima kasih kepada uh, kedua-dua uh, jemputan kita yang pertama adalah Cikgu Haryati yang merupakan bukan cara-cara Cikgu sebenarnya ya, uh, tentang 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 personaliti beliau rasanya uh, <laughs> tak semua yang diceritakan lagi uh, dan yang kedua ialah um, moderator untuk kita hari ini ialah cikgu Diana. Uh, dia dua dua daripada SNKP Kapai insyaallah untuk esok uh, kita akan buat uh, kita ada jemputan khas daripada SNK PST 1 dengan tajuk ala betul tajuk eh minat kecenderungan minat dan Ke minat dan keselamatan untuk sukan persiko tinggi. Ada kaitan dengan tajuk kita hari ini. So apakah uh, mungkin mungkin dia uh, akan dikongsikan Uh, tentang kecederaan yang pernah dialami, apakah tindakan awal dan sebagainya uh, untuk esok jangan lupa uh, yang ada dalam ni seramai ada 8 orang view uh, You buat penonton. Uh, Allah alam siapa? Jangan lupa saksikan lagi esok. Uh, nanti saya akan cuba sediakan link untuk kita punya live esok. Itu saja daripada kami bertiga uh, untuk kita punya penonton. Uh, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan apa yang baik tu datang daripada Allah Apa tu daripada, datang daripada rumah saya sendiri uh, InsyaAllah kita akan Sambal jumpa lah. lagi Assalamualaikum Sama -sama. warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih semua Terima kasih baik. Terima kasih, Terima kasih. Terima kasih.